InsyaAllah malam ni kita nak kongsi satu hadis daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Satu hadis yang diriwayatkan oleh sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, sepupu Nabi sallallahu alaihi wasallam, iaitu Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu, ataupun kita kenali dengan panggilan Ibnu Abbas. Astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in wassalatu wassalamu ala rasulihil amin. وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد. Ayah, ibu-ibu muslimin, muslimat yang dirahmati Allah sekalian, alhamdulillah, sama-sama kita ucapkan banyak-banyak terima kasih dan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala masih lagi memberikan kelapangan usia kepada kita, dan alhamdulillah dengan rahmat bimbingan kasih daripada Allah dapat sama-sama kita bertemu pada malam ini menunaikan kewajipan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan kita mengambil kesempatan masa yang ada sementara kita menanti kehadiran Aisyah untuk sama-sama kita berkumpul, kita berkongsi ilmu. Mudah-mudahan Allah merahmati pertemuan kita pada malam ini insya-Allah. Ayah, ibu-ibu muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, insya-Allah pada malam ni saya menggantikan, mungkin ada ustaz kita yang tak dapat hadir, yang uzur. Mudah-mudahan ayat rahmat Allah sekalian, apa yang kita nak kongsikan pada malam ni sikit sebanyak ada manfaat kepada saya, tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. InsyaAllah malam ni kita nak kongsi satu hadis daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Satu hadis yang diriwayatkan oleh sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, sepupu Nabi sallallahu alaihi wasallam, iaitu Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu, ataupun kita kenali dengan panggilan Ibnu Abbas. Yang mana Ibnu rahmat Allah sekalian, Abdullah bin Abbas ni tak asing bagi kita. Selalu kita dengar nama dia. Terutama bila mana kita pergi ke Mekah, selalunya kita akan ada trip untuk mengunjungi Taif, bumi Taif. Bila sampai di bumi Taif, antara tempat tujuan kita adalah kita mendatangi satu masjid yang bernama Masjid Abdullah bin Abbas, yang mana di situlah adanya makam sahabat Nabi, sepupu Nabi radhiyallahu anhu, Sayyidina Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, seorang sahabat di kalangan, seorang ulama di kalangan para sahabat. Kalau kita baca sejarah dia, macam mana dia sangat menekuni ilmu dengan para sahabat radhiyallahu ajma'in setelah kewafatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Antara watak penting yang dirakamkan di dalam sejarah ketika mana pemerintahan Ali radhiyallahu anhu, satu watak penting, satu watak yang keluar dan timbul pada waktu itu adalah watak Ibnu Abbas. Kerana zaman pemerintahan Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, berlakunya kacau bilau fitnah terhadap pemerintahan beliau, sehingga puak-puak pemberontak mereka datang untuk membunuh Ali radhiyallahu anhu. Ayam dirahmati Allah sekalian, puak-puak ni kita kenali dengan panggilan Khawarij.
Khawarij, puak-puak pelampau. Sebab apa kita kena kenal puak-puak Khawarij? Kerana puak-puak Khawarij, perangai ini akan ada dan berterusan. Iaitu orang yang melampau dalam apa juga keadaan. Sama ada dalam bab agama dia melampau. Kadang-kadang dalam bab bangsa pun dia melampau. Keturunan pun dia melampau. Tetapi yang paling penting kita nak bagi perhatian. Wujud puak-puak pelampau terutama melibatkan agama. Yang mana yang dirahmati Allah sekalian, Ibnu Abbas ketika mana dia datang kepada Sayyidina Ali. Dia kata, izinkan aku untuk pergi jumpa dengan puak-puak ni, pemberontak ni. Sayyidina Ali takut. Kok orang bunuh Ibnu Abbas. Tapi dia kata, tak apa, aku pergi. Ketika mana Ibnu Abbas datang, dia disambut oleh puak-puak Khawarij. Dia kata, selamat datang, nasab yang mulia, sepupu Nabi, anak kepada bapa saudara Nabi SAW. Dia orang ra'i kan. Ibnu Abbas tanya mereka, sebab apa yang kau bermusuhan dengan Ali radhiyallahu anhu? Antara yang mereka bangkitkan kepada Ibnu Abbas, wahai Ibnu Abbas, sesungguhnya Ali radhiyallahu anhu, dia tidak menghukum dengan hukum Allah Subhanahu wa taala. Wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun. Sifir puak-puak Khawarij mudah. Siapa yang tak berhukum dengan hukum Allah, dia kafir. Mudah aja sifir dia ni, ibu sekalian. Sebab itu watak ini ada. Watak ini sentiasa menjelma. Yang mana yang dirahmati Allah sekalian, dia tak boleh. Dia kira dia aja betul. Orang lain tak betul. Tak ikut apa yang dia buat, orang lain tak kena. Ni, sikap ini masih ada. Saya yang dirahmati Allah sekalian, antara perkara yang saya sedih, orang yang rapat dengan saya, arwah dah, mudah-mudahan Allah ampun dan rahmat dia. Sebelum dia meninggal, dia jumpa dengan saya yang dirahmati Allah sekalian. Ini bukan isu politik, tapi saya nak cerita sikap ini wujud. Bila mana yang dirahmati Allah sekalian, dia sebut kepada saya tentang satu tokoh dalam politik. Yang disebut, dia kata, kafir ni Ustaz. Sebab apa saya kata kafir? Kerana dia tidak menghukum dengan hukum Allah Subhanahu wa taala. Dia tak terima dengan hukum Allah. Saya kata apa yang dia tak terima? Iaitu berkaitan dengan RUU 355. Ini saya tak mau sebut tentang politik ni. Tapi saya nak cerita ada orang macam ni. Dan ayam dirahmati Allah sekalian, dia sebut yang mana dia ni tak mau pula terima hukum hudud. Ibu sekalian, adakah kita boleh hukum seseorang, dia tolak hukum hudud, kita boleh kata dia kafir? Tak boleh lagi. Kita kena berhujah dulu dengan dia. Kena tegak dulu hujah dengan dia. Sebab apa yang dia tolak? Melainkan kalau dia tolak tu, dia memang dia kata hukum Allah ni tak betul, hukum Allah ni tak kena, hukum Allah ni tak sesuai dan macam-macam. Yang mana kena dengan syariat, baru kita boleh hukum dia. Tapi kalau dia kata tak sesuai lagi, kita nak bincang bab ni. Contoh, kita tak boleh hukum dia. Ibu sekalian, sampai kesudah ibu sekalian, saya duduk semang-semang dengan dia, dia memang duduk kata, tak boleh Ustaz. Dia orang ni kita kena akui, dia orang ni memang orang-orang yang menolak hukum Allah, dan dia orang ni, orang-orang yang tak sesuai lah, kita kata, nak panggil orang Islam yang beriman. Ayam dirahmati Allah sekalian. Ini antara sikap yang masih ada. Sebab itu yang dirahmati Allah sekalian, agama ini dia perlu ambil dengan kadar yang secukupnya. Macam kita, ayah yang dirahmati Allah sekalian, kalau kita makan, yang dirahmati Allah sekalian, makan ni sampai tak reti nak berhenti, sampai tak tahu nak berhenti. Orang gedah-gedah. Dia makan, tambah-tambah pula kena, yang dirahmati Allah sekalian. Cerita saya kemarin ni ya. Nak pergi kuliah maghrib, ibu sekalian. Saya tak makanlah tengah hari tu. Kan? Kira nak makan petang sebelum pergi kuliah. Kena pula isteri buat kari kepala ikan. Orang Penang ni dengan kari kepala ikan ni habis minta. 2 pinggan saya tambah. Ibu sekalian.
Bila kita nak pergi kuliah ni, rahmat Allah sekalian, sampai kuliah orang pergi ambil wuduk masuk masjid. Saya masuk tandas dekat setengah jam. Sakit perut. Bila kuliah pun dia tak selesa ni. Ibu sekalian, makna dia apa? Makan dia tak boleh ambil dengan berlebih-lebihan. Macam tu juga kita makan, tak boleh ambil sikit ni, ambil sejemput. Dia tidak memenuhi keperluan kita. Sebab itu dia kena ambil kadar yang secukupnya untuk kita. Macam itulah agama. Agama dia tak boleh melampau, dia tak boleh hulu. Kalau kita tengok Nabi SAW dalam peristiwa yang mana Nabi SAW orang kata di Jamrah pada waktu tu yang dirahmati Allah sekalian, Nabi suruh sahabat untuk ambil batu Nabi nak lempak. Sahabat main ambil kecil ya. Nabi kata inilah dia. Dan binasalah orang-orang yang melampau ni. Nabi sebut. Hari ini kita tengok bukan dalam hadis diperkenalkan, agama diceritakan, bukan tu pun ada lagi manusia yang dirahmati Allah sekalian. Kita tengok tak tahulah dia perangai macam mana ibu sekalian. Dia tenggalung dekat jamrah tu bukan siap lari lagi ni. Lari pusing baling. Dia kata ni setan besar ni kena kuat sikit dia kata. Baling pula kena batu besar lengan, dengar pula aduh, dia kata mampus sekok setan. Bukan setan mampus, kawan depan dia yang mati. Sebab itu dirahmati Allah sekalian, agama dia tidak boleh melampau. Sebab itu bila mana Ibnu Abbas dia pergi berjumpa dengan puak-puak ni, antara yang mereka kritik Ali adalah tidak mengikut ataupun tidak menghukum dengan hukum Allah Azza wa Jalla. Ibu rahmatullah sekalian, ditegakkan hujah, panjang cerita ditegakkan hujah. Akhirnya ayah rahmati Allah sekalian, dia kata wahai Ibnu Abbas, kami tengok dengan kau pun sesat. Walaupun dia orang tak boleh jawab semua yang dipersoalkan oleh Ibnu Abbas. Dan sebahagian besar daripada mereka kembali tidak memberontak, tinggal hanya sebilangan. Tetapi nak kata penyakit khawarij, penyakit pelampau ekstrim ni sangat bahaya. Sebab apa yang dirahmati Allah sekalian, kalau kita tengok yang bunuh Sayyidina Ali, yang bunuh Ali radhiyallahu anhu bukan calang-calang. Ayah-ayah sekalian, siapa yang bunuh Sayyidina Ali? Ni menantu Nabi ni, sepupu Nabi, sahabat Nabi, khalifah umat Islam, yang dijamin 10 di antara yang masuk syurga. Ibu sekalian, siapa yang bunuh dia? Abdurrahman bin Muljam. Siapa Abdurrahman bin Muljam? Dia bukan orang biasa. Dia bukan pedagang. Dia bukan orang kata toki ladang. Tetapi Abdurrahman bin Muljam adalah seorang ahli Quran. Umar radhiyallahu anhu hantar dia pergi ke Mesir. Perintah gubernur Mesir untuk besarkan kawasan Abdurrahman bin Muljam untuk orang muda mai belajar Al-Quran dengan dia. Tetapi dialah yang membunuh Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Dia tikam dengan dia membaca ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Ini bila mana berlakunya ekstrim. Sebab itu kita jangan ekstrim, Ibnu rahmatullah sekalian. Yang mana kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, jauhkan diri kamu daripada berhulu, melampau-lampau dalam agama. Kerana sikap berhulu telah membinasakan orang-orang yang terdahulu sebelum daripada kamu. Ibnu rahmatullah sekalian. Itu Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Apa kata Ibnu Abbas? Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna Allah katibal hasanati was sayyiat. Thumma bayyana dhalika faman hamma bihasanatin falam ya'malha katabaha Allah tabaraka wa ta'ala. Tabaraka wa ta'ala indahu hasanatan kamilah. Wa in hamma biha fa'amilaha katabaha Allahu 'asharal hasanat ila sab'imi'ati dhi'fin ila ad'afin kathirah. Wa in hamma bisayyi'atin falam ya'malha katabaha Allahu ta'ala indahu hasanatan kamilah.
wa in hamma biha fa'amilaha katabahallahu sayyi'atan wahidah. Muttafaqun alaih. Hadis daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa maksud dia? Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis, sesungguhnya Allah Ta'ala telah mentakdirkan kebaikan dan keburukan, lalu menerangkannya. Maka sesiapa yang tidak mahu melakukan kebaikan tetapi tidak melakukannya, Allah Ta'ala menulis kepadanya satu kebaikan penuh. Tetapi jika dia melakukannya, Allah akan menulis baginya 10 sehingga 700 ganda kebaikan yang berganda-ganda. Sekiranya seseorang itu meniatkan kejahatan tetapi tidak melakukannya, Allah akan tuliskan kepadanya satu kebaikan penuh. Dan sekiranya dia meniatkan kejahatan dan melakukannya, maka ditulis kepadanya, sekiranya dia meniatkan kejahatan dan melakukannya, maka Allah hanya menulis satu kejahatan kepadanya. Ayat dirahmati Allah sekalian, hadis ini adalah hadis yang nak menggambarkan tentang kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sifat Allah yang kita duk sebut selalu Ar-Rahman Ar-Rahim. Allah itu sifatnya pemurah, Allah itu sifatnya sangat mengasihani. Sifat kepemurahan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah nak bagi sebanyak mungkin pahala dimiliki oleh hamba dia. Sebab itu dirahmati Allah sekalian, kata Nabi SAW, Allah sebut apa? Orang yang melakukan kejahatan, baru dia niat nak buat kejahatan. Dia kata ni, aku satgi habis-habis kuliah ni ingat nak pergi disko ni. Ada siapa nak pergi malam ni? Bukan. Contoh baru dia niat. Malaikat yang duduk tepi dia ni, dirahmati Allah sekalian, tak tulis lagi kejahatan tu, baru duk ambil pen, baru nak tulis ni. Tengok dia nak pi ke tak pi, nak pi ke tak pi. Tapi bila mana kita pi, dirahmati Allah sekalian, 50 meter di hadapan tempat yang kita nak tuju, elok dalam perjalanan kita duk fikir, tak kena aku main ni. Dirahmati Allah sekalian, kita patah balik. Masa patah balik itu ditulis kepada kita satu kebaikan. Allah bagi satu kebaikan kepada kita. Begitu juga dengan sifat kepemurahan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di sinilah kasih sayang Allah terselah. Bila mana seseorang meniatkan kebaikan tetapi dia tidak melakukannya, dia mendapat kebaikan, pahala kebaikan tersebut. Ibu sekalian, kita duk niat nak buat sesuatu perkara, dirahmati Allah sekalian, baru niat, Allah dah tulis dah kepada kita pahala. Bila mana kita tunaikan niat tersebut, buat apa yang kita niat. Contoh habis sembahyang Isya, kita kata nak baca surah Al-Mulk malam ni. Baru niat ni, malaikat dah tulis dah satu untuk dia. Habis sembahyang Isya, kita baca pula surah Al-Mulk, ditulis kepada kita 10 kali ganda. Dan kata Nabi, ada amalan yang Allah gandakan sehingga 700 ataupun lebih. Apa amalan yang Allah gandakan sehingga 700? Tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, masuk dalam masjid tadi nampak tabung. Punya besar tabung tu. Bukan satu, bukan dua. Tepi-tepi tu pun ada lagi. Banyak tabung. Masa masuk tadi ni, elok kita duduk dalam masjid, duk ingat lagi keluar daripada masjid ni, nak ambil lah, ada tengok-tengok ada RM1, RM2 dalam pocet, nak masuk dalam tabung. Masa kita niat tu, Allah dah bagi dah pahala. Elok kita keluar tu, Allah ambil, kita masuk duit dalam tabung, Allah bagi pahala sehingga 700 ataupun lebih. Dan yang disebut oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala yang kami gandakan sehingga 700 kebaikan, 700 gandaan, adalah mereka yang melakukan amalan bersedekah, yakni infak. Rahmat Allah sekalian, tak rugi orang yang berinfak. Sebab itu rahmat Allah sekalian, kita kena ada niat kepada perkara-perkara yang baik.
Contoh yang dirahmati Allah sekalian, antara perkara yang disukai oleh Nabi SAW. Contoh, Nabi kata dalam hadis, ana wa kafilul yatim kahataini fil jannah. Nabi tunjuk macam ni. Nabi kata, aku dengan pembela anak yatim, orang yang sayang anak yatim, orang yang jaga anak yatim, macam ni dalam syurga. Sebab itu yang dirahmati Allah sekalian, kita kena ada satu niat. Ya Allah, kalau aku ditakdirkan ada rezeki, ada kemampuan, aku nak pelihara anak yatim. Kena ada niat. Kena ada niat, ibu sekalian. Sebab apa? Amalan ni amalan yang sangat hebat kalau kita buat, ibu sekalian. Pahala dia, kelebihan dia sangat hebat di sisi Allah Azza wa Jalla. Nabi kata duduk macam ni dengan dia dalam syurga. Ana wa kafilul yatim kahataini fil jannah. Tetapi rahmat Allah sekalian, kita ada kekangan. Kita masalah kewangan, ketidakmampuan kita untuk mengurus anak-anak yatim. Tetapi kena ada pasak niat untuk memelihara anak yatim. Tetapi jangan kita hanya sekadar niat, kita tak buat apa. Ni niat nak jaga anak yatim, dengar pula ustaz kata, dengar pula hadis Nabi sebut macam ni, duduk dengan Nabi. Dia kata aku ambil pahala niat cukup lah. Tak boleh macam tu. Dia mesti niat itu mesti diiringi dengan perbuatan kita. Ni kata nak jaga anak yatim, tengok jumpa anak yatim pun kita jerkah. Tak kena. Sebab itu rahmat Allah sekalian, bila kita niat kita nak jaga anak yatim, perbuatan kita mesti selari ke arah itu. Contoh rahmat Allah sekalian, jiran kita meninggal. Tinggal pula anak ada yang kecil-kecil, ibu sekalian. Kita keluar rumah pukul 7, dia nak pergi sekolah, kita panggil dia, Muhammad, mai sini jap. Pasal apa makcik Jahoy? Ni, dah pergi sekolah, nah ambil RM2. Sebab apa? Kita sayang anak yatim. Sebab Nabi kata orang yang jaga anak yatim, pelihara anak yatim macam ni. Tapi aku tak ada kemampuan. Dari wang ringgit, dari kemampuan lain, aku tak ada. Sebab itu aku sentiasa menyantuni orang-orang yang disebut yatim. Ibu sekalian, jumpa anak yatim, usap kepala dia, sembang dengan dia. Ibu rahmatullah sekalian. Ada masa pergi melawat tempat anak yatim. Sebab apa? Kita ada satu niat untuk menjaga anak yatim. Ibu rahmatullah sekalian. Bila mana kawan kita meninggal, ibu sekalian, tinggal anak yatim, ibu sekalian, kita pergi, kita pegang, kita peluk dia, kita cium, tapi kena tengok sama lah ibu sekalian. Kalau yang dia tinggal itu anak pula dara, gadis umur 18 tahun, duk pergi usap kepala tak kena gaya, memang kena tendang pula lah kita lagi. Ibu sekalian, sebab itu mesti perbuatan kita mengiringi niat tersebut. Ayam dirahmati Allah sekalian. Macam tu juga ayam dirahmati Allah sekalian, apa yang Nabi sebut. Kita baca hadis Nabi SAW. Nabi kata apa? Khairukum man ta'allama al-Quran wa 'allamah. Sebaik-baik kamu orang yang membaca Al-Quran, orang belajar Al-Quran, orang yang mengajar Al-Quran. Kita kena ada satu perasaan untuk menjadi sebaik-baik orang yang disebut oleh Nabi SAW. Iaitu orang yang membaca Al-Quran, belajar Al-Quran. Tuan-tuan, Nabi kata orang yang belajar Al-Quran, orang yang mengajar Al-Quran sebaik-baik kalian, kata Nabi. Tapi kita tak ada kemampuan. Kita mungkin ada duit, ibu sekalian, tapi kita ni nak ajak orang kita pun baca, tak berapa nak kena. Ibu rahmatullah sekalian, kita pun baca mungkin tak mahir macam orang lain. Tetapi kita nak dapat pahala ni, kita niat, ya Allah, kalaulah aku ada kesempatan, ya Allah, kau bagi aku kekuatan, aku boleh baca dengan baik, aku nak ajak orang. Tapi mungkin kita pun dengan faktor dan sebagainya, kita tak mampu. Apa yang perlu kita buat? Kita taja orang untuk belajar Al-Quran. Sebab itu, rahmat Allah sekalian, mesti perbuatan itu mengiringi niat kita. Rahmat Allah sekalian, antaranya ibu sekalian, tengok ada anak-anak saudara kita, anak sepupu kita, jiran kita, anak dia yang mengaji Al-Quran. Tuan-tuan, kalau ada kelapangan rezeki, sponsor tuan-tuan. Kalau kita tak mampu nak jadi, Nabi sebut khairukum man ta'allama al-Quran wa 'allamahu. Kita tak mampu jadi macam ni, kita bina orang untuk jadi macam ni supaya kita dapat pahala tu. Rahmat Allah sekalian. Sebab tak rugi. Ibu sekalian, kalau contoh kita ni gaji.
Setiap bulan gaji kita ataupun income kita dapat 5,000 sebulan. Tolak pi, tolak mai, kita memang setiap bulan kita saving 1,500, 1,500, 1,500. Tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, ambil sikit daripada situ. Nak jadi yang Nabi sebut ni. Kalau boleh cari seorang budak yang susah, yang nak mengaji, yang rajin, sponsor dia ibu sekalian. Yang ni sangat, orang kata baik, sangat memberi banyak kelebihan kepada kita. Saya kawan saya ibu sekalian, kawan saya ni saya tengok dia orang kata struggle lah hidup dia ni. Dia memang sungguh-sungguh berusaha. Yang mana yang dirahmati Allah sekalian, dia sebut dekat saya, dia kata, Ustaz, saya ni bukan tak teringin nak pergi solat jemaah dekat Masjid Surau. Saya bukan tak teringin nak dengar kuliah, saya teringin sangat-sangat. Tapi saya memang tak sempat. Memang betul ibu sekalian, memang saya tengok dia memang struggle. Dia ibu sekalian duduk dekat Kuala Lumpur ni, ibu sekalian Selangor ni, kalau 2-3 ribu ni penat lah hidup ni. Kawan saya ni ibu sekalian, dia kerja jadi office boy. Dia kata, Ustaz, gaji saya dalam 2,000 lebih, campur OT pun semua adalah 2,000 lebih, dia kata. Rumah sewa saja pun, rumah saya saja pun dah 1,000 lebih. Kereta lagi. Apa yang dia buat? Dia balik kerja pukul 5 ibu sekalian. Dalam seminggu ada beberapa hari, setiap malam dia pergi pula berniaga dekat Jalan Tar. Dia berniaga Jalan Tar. Setiap hari ke Ahad pagi dia berniaga dekat orang kata stadium Shah Alam ni. Hari Sabtu dia berniaga pula tempat lain. Saya tengok dia memang struggle ibu sekalian. Memang sungguh-sungguh penat dia. Dia kata, Ustaz, saya tak mampu Ustaz. Tapi saya nak minta satu boleh tak? Ustaz, cari Ustaz seorang budak yang dia mengaji, yang dia keluarga susah, saya nak sponsor dia. Saya cari dekat dia seorang budak dekat sekolah di agama dekat orang kata Kedah, dia sponsor budak tu, yang dirahmati Allah sekalian. Sebab itu yang dirahmati Allah sekalian, sebab apa? Kita nak ambil apa yang disebut oleh Nabi, kita tak mampu tapi kita nak dapat apa yang disebut oleh Nabi, kelebihan-kelebihan tu. Sebab orang yang kita sponsor ibu sekalian, kalaulah ditakdirkan, contoh yang dirahmati Allah sekalian, kita sponsor dia, Allah takdirkan dia jadi ustaz, dia mengaji elok, dia tak ada orang kita boleh mengajar orang, dia buka pula mahat tahfiz ni contoh. Dia buka mahat tahfiz. Dalam mahat tahfiz dia ni ada 30 orang pula yang mana hafiz Al-Quran. Dalam 30 orang ni ambillah 2 orang ataupun seorang yang buka pula pondok. Ada pula pelajar dia. Ibu sekalian, sistem MLM. Itulah sistem pahala yang ada dalam Islam. Setiap kali apa yang dilakukan oleh kita, di bawah itu merasainya. Kita yang duduk di atas ni, ibu sekalian, senang lenang ya. Pahala duduk masuk, ibu sekalian. Saya dirahmati Allah sekalian, yang saya cakap macam ni bukan sebab apa, dirahmati Allah sekalian. Sebab saya salah seorang yang mana dirahmati Allah sekalian, dulu ni, dirahmati Allah sekalian, saya mengaji dulu orang sponsor. Saya dulu masa saya mengaji ibu sekalian, habis 3 kata 5, ustaz saya dah tawarkan saya untuk pergi ke Mesir, pergi mengaji dekat luar. Tapi keluarga saya tak mampu. Memang tak mampu ibu sekalian. Ayah saya pun pencen gaji 800, pencen 800. Memang tak mampu. Habis saya mengaji ibu sekalian, saya pergi kerja. Kerja pun nak kumpul duit macam mana. Kita pun SPM ya. Ibu sekalian. Dapatlah kerja 500-600 sebulan. Saya kerja 3 tahun. Tapi kebetulan tempat saya kerja tu, sebab saya tak minat kerja tempat lain, saya minat bahagian pendidikan. Saya jadi warden sebuah sekolah. Masa saya jadi warden sebuah sekolah, alhamdulillah sekalian, ustaz saya, anak dia mengaji situ. Ustaz saya ni, Ustaz Abdul Manan Yahya, anak Tok Guru Paya Jonet. Siapa biasa dengar kebakaran Pondok Paya ni, tahulah Pondok Paya ni. Alhamdulillah sekalian, dia mai jumpa saya. Banyak kali dia duk sebut, akhirnya dia sebut saya, dia kata, macam mana pun hantar kena pi mengaji. Kena pi juga. Kena pi luar. Tak tahulah mulut masin ustaz ni ibu sekalian, saya usaha untuk pi. Saya pi ni ibu sekalian, semua orang sponsor. Kawan-kawan ayah buat collection. Kan? Lepas tu ada pula saya duk mengajar anak-anak murid saya, pok-pok dia bagi sumbangan kat saya. Yang tu lah duit tiket saya duk pi mengaji dulu ni. Saya mengaji dekat sana, ada seorang hamba Allah ni, saya mengajar 3 orang anak dia kat sekolah tu. Setiap bulan dia lah yang duk bagi duit perbelanjaan saya.
Hari ni saya duduk mengajar, ibu sekalian. Saya mengajar setiap malam, saya mengajar kuliah hampir setiap malam. Saya pun ada satu sekolah saya buka. Kalaulah kalaulah saya ikhlas dengan apa yang saya buat, ayah ibu sekalian rasa orang yang sponsor saya dulu dapat. Dia orang dapat apa yang saya dapat. Sebab itu dirahmati Allah sekalian, itulah sistem MLM. Yang mana dirahmati Allah sekalian, apa yang kita mulakan, apa yang kita beri, hasilnya kita akan dapat. Sebab itu dirahmati Allah sekalian, bila mana kita sebut hadis Nabi, khairukum man ta'allama al-Quran wa 'allamahu. Sebaik-baik kamu orang yang baca Al-Quran dan mengajar Al-Quran. Kita tak mampu kat sini, kita cari orang untuk baca Quran, belajar Al-Quran dan mengajarkan Al-Quran. Mudah-mudahan ibu sekalian. Begitu juga ayat rahmat Allah sekalian bila kita sebut tentang niat yang baik. Apa amalan yang disukai oleh Allah Subhanahu wa taala? Ketika mana sahabat tanya, ya Rasulullah, ayun nasi afdal, wahai Rasulullah, manusia mana yang afdal, seafdal manusia, sebaik-baik manusia ni macam mana? Dalam konteks ni Nabi jawab apa? Nabi kata, mu'minun yujahidu fi sabilillah binafsih wa malih. Iaitu seorang mukmin yang berjihad pada jalan Allah dengan harta dia, dengan nyawa dia. Ibu sekalian, antara amalan yang terbaik seorang mukmin adalah jihad. Sebab itu dirahmati Allah sekalian, kita semua kena ada niat untuk jihad ni. Semua kena ada niat untuk jihad ni. Siapa tak ada niat untuk jihad, kena ada niat daripada sekarang, aku nak berjihad pada jalan Allah Subhanahu wa taala. Sebab kata Nabi SAW dalam hadis, man mata walam yakhzu walam yuhaddith bihi nafsahu mata ala syu'batin min nifaq. Kata Nabi, barang sesiapa yang mati sedangkan dia tak pernah berperang dan dia pun tak ada niat untuk berperang dalam hati dia, kata Nabi, dia mati salah satu cabang daripada kemunafikan. Sebab itu ibu sekalian, jihad ni kena diajak. Untuk anak-anak di sekolah, untuk anak-anak kita, jihad kena diajak. Sebab itu dirahmati Allah sekalian, bila berlaku isu Palestin, jadilah satu isu tentang doa ataupun qunut nazilah. Tuan-tuan, kena ajak anak-anak qunut nazilah ni. Sekolah pun kena ajak. Sebab jihad salah satu episod, salah satu pengajian di dalam agama. Dan Nabi sebut, siapa-siapa yang mana tak pernah berjihad, tak ada niat untuk berjihad, mati dia salah satu cabang kemunafikan. Ayam dirahmati Allah sekalian. Dan kata Nabi SAW dalam hadis, kata Nabi, man sa'alallahu ta'ala asy-syahadah bisidqin ballaghahu Allahu manazil asy-syuhada wa in mata ala firasyih. Kata Nabi, barang sesiapa yang minta mati syahid kepada Allah, dia niat, dia minta, ya Allah, matikanlah aku sebagai syahid. Dia minta dekat Allah. Allah akan sampaikan dia kepada mati syahid. Allah akan bagi kepada dia ganjaran mati syahid. Walaupun dia mati di atas tempat tidur dia. Tetapi jangan duk niat saja, kita kena usaha untuk menyuburkan niat tersebut. Ni kalau tanya, Ibn Rahmatullah sekalian, ni kalau tanya malam ni, siapa yang kalaulah ada peluang, kerajaan kata kami nak buka ruang untuk pergi berperang dekat Palestin. Kalau saya tanya malam ni, siapa yang nak kalaulah kita ada peluang, pintu dibuka kepada kita untuk pergi berjuang di Palestin, di Gaza, siapa yang nak pergi? Oi, pakat diam semua ni. Kan? Semua pakat nak pergi, ibu sekalian. Saya yakin semua nak pergi. Baru-baru ni, ibu sekalian, KKM, saya cek. Kan? Betul ke tak, saya tak pasti. Tapi saya cek tu macam betul ya. KKM bila dia buka, ibu sekalian, yang mana orang kata pendaftaran untuk orang yang sukarelawan nak pergi ke Gaza untuk misi kemanusiaan ni, ibu sekalian. Kalau dibenarkan untuk pergi, dia nak kumpul dulu maklumat ni. Tak sampai 24 jam penuh. Saya tengok yang komen-komen ni, ibu sekalian,
Dia kata, boleh tak ada siapa boleh tolong saya? Saya nak teringin sangat nak pergi, saya nak pergi. Saya bayar tambang sendiri pun tak apa. Boleh tak saya tak buat apa, saya tolong nak bawa ayak, nak bawa barang pun tak apa. Sebab apa? Kemungkinan mereka membaca hadis Nabi SAW. Ayam dirahmati Allah sekalian. Sebab itu kita kena usaha untuk niat tersebut. Dia jangan duk kata aku niat nak mati syahid, niat nak mati syahid, ibu sekalian. Tapi dia tak buat apa-apa. Ayam dirahmati Allah sekalian. Kalau contoh program solidariti Palestin, saya minta maaf kan. Kadang-kadang program solidariti himpunan penuh manusia. Baguslah kan solidariti, penuh ramai orang. Sembahyang subuh tak mai juga masjid. Sembahyang jemaah tak mai juga. Kalau sebut berjuang, saya dengar ada satu ucapan. Dia kata, tuan-tuan, kalaulah kita dibenarkan untuk pergi berjihad, siapa yang sanggup nak berjihad? Semua katakan takbir, Allahu Akbar. Esok subuh pukul 7. Sebab itu seiring dengan niat tersebut perbuatan kita. Ayam dirahmati Allah sekalian. Kalau kita tengok sekalian orang sebut tentang Al-Qassam. Ibu sekalian, tentera Al-Qassam. Kalau kita tengok sekalian macam mana dia orang melayani orang-orang yang ditawan, macam mana disiplin mereka dalam perang. Nak masuk Al-Qassam ni bukan calang-calang ibu sekalian. Syarat dia 30 juzuk Al-Quran. Kita niat nak berperang, tapi kita mungkin taklah macam Al-Qassam tu boleh hafal 30 juzuk. Tapi buatlah persiapan dengan bacaan Quran kita. Ni Quran pun sampai tak tengok. Nak masuk Al-Qassam 5 waktu kena solat berjemaah. Ibu sekalian, kita teringin nak jadi pejuang agama, nak teringin nak mati syahid, tak mampu untuk 5 waktu, takkan sehari tak boleh ambil 1 waktu untuk kita berjemaah. Sebab itu dirahmati Allah sekalian, perbuatan itu mesti mengikuti niat kita. Dia bukan sekadar kita ambil pahala niat. Kita kena buat untuk mengikuti niat tersebut. Ayam dirahmati Allah sekalian. Ni duk tanya nak jihad ke tak? Nak semua. Tapi tu imam kata, tuan-tuan habis sembahyang Jumaat kita nak buat solat hajat, nak baca qunut nazilah. Tu pun berapa ramai lari keluar. Sembang nak jihad, ramai lari keluar. Kalau ada urusan mendesak tak apa. Tapi kadang-kadang tak terdesak mana tu masalahnya. Sebab itu dirahmati Allah sekalian, bila mana kita niat untuk mati syahid, kita kena lakukan sesuatu. Satu cerita ibu sekalian, baru-baru ni saya forum dengan Ustaz Nadir An-Nuri dan juga Ustaz Nazmi Karim. Apa yang disebut oleh Ustaz Nazmi? Dia kata ada seorang makcik ni bila mai jumpa dengan dia. Dia kata, Ustaz, tolong doakan saya, orang Subang dia kata. Tolong doakan saya supaya Allah bagi saya dapat mati pahala syahid. Lepas tu dia ambil rantai dia bagi untuk sumbangan kepada Ghazah. Pi timbang, pi kira, pi tengok dekat kedai apa semua. Berapa nilai dia? 17,000. Sebab itu kata Allah, kata Nabi SAW, mesti dengan niat itu diusahakan dengan tindakan dia. Ayam dirahmati Allah sekalian. Dengan duit ringgit dia infak. Dengan doa dia disampaikan, dengan perbuatan dia bersedia untuk menjadi sebahagian daripada pejuang-pejuang agama. Ayah-ayah, ibu-ibu muslimin, muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Sebab yang dirahmati Allah sekalian, bila sebut tentang niat, niat ni sentiasa diperbaharui. Sebab kita ni kadang-kadang lalai, ibu sekalian. Kalau orang Ghazah, ibu sekalian, satu perkara yang saya dengar, dia orang ni bila nak tidur, orang perempuan pun nak tidur pakai tudung. Sebab apa-apa berlaku dia tak tahu. Orang nak main serang waktu mana, bom nak jatuh waktu mana dia tak tahu. Tapi dia nak dalam keadaan sentiasa dia menutup aurat. Sebab itu dirahmati Allah sekalian, niat ni sentiasa kena diperbaharui. Tambah-tambah dia orang ni ibu sekalian, bila mana kita tengok hari ni angka dah lebih 15,000 yang gugur. 2-3 hari ni genjatan senjata. 15,000 yang gugur. Yang mana orang kata setengah daripadanya adalah anak-anak kecil. Itu yang kita sedih. Yang mana dirahmati Allah sekalian, bila kita sebut tentang syahid, Nabi SAW sebut kepada kita, ada 5 jenis manusia yang terkorban disebut sebagai syahid. Ada 5.
Yang pertama kata Nabi, orang yang mati ataupun orang yang terkorban di bawah runtuhan. Sebab itu kita duk dengar dekat Gaza, syahid, syahid, syahid. Sebab apa? Sebab kebanyakan mereka tertimpa runtuhan. Disebut sebagai syahid. Rahmatullah sekalian. Sebab itu dia kena sentiasa niat dia untuk mati syahid. Yang kedua, orang yang mana terkena wabak ta'un. Sebab itu dulu ni kita ingat COVID-19 yang melanda kita dulu ni, rahmatullah sekalian. Ada sahabat-sahabat kita, ada ahli keluarga kita, ada jiran kita, masyarakat kita yang mana terkorban dalam keadaan tersebut. Saya sendiri, ahli keluarga saya, tok saya, mak saudara saya meninggal. Orang dekat dengan saya, rapat dengan saya, kenalan baik saya, meninggal. Ayam dirahmati Allah sekalian. Kalau dalam keadaan tu dia jaga iman dia kepada Allah, iman dia kepada Rasul, ayam dirahmati Allah sekalian, matinya dapat pahala mati syahid. Yang ketiga, ibu sekalian, orang yang lemas, itu juga disebut sebagai syahid. Yang keempat ni, ibu-ibu kita, kakak-kakak kita, bila mana orang kata melahirkan anak. Ibu sekalian, Nabi sebut apa? Orang yang sakit di dalam perut. Bila melahirkan anak, rahmat Allah sekalian, takdir Allah, dia terkorban, dia meninggal. Sebab itu kena jaga iman dia kepada Allah, iman dia kepada Nabi, hormat suami, taat suami. Kalaulah Allah ambil nyawa dia dalam keadaan dia melahirkan anak, syahid mudah-mudahan. Dan yang kelima yang disebut syahid oleh Nabi SAW, orang yang terkorban di dalam peperangan membela agama, membela hartanya, membela orang kata keluarganya, membela negerinya, maka mereka juga gugur sebagai syahid. Sebab itu mereka di sana sentiasa mengupdate, orang kata sentiasa segarkan diri mereka dengan niat untuk mati syahid di jalan Allah Subhanahu wa taala. Kata Nabi, innama a'malu binniyat. Ayat rahmat Allah sekalian. Sekiranya dia berniat melakukan kejahatan lalu melakukannya, Allah hanya menulis satu sahaja kejahatan tersebut. Sekiranya dihentikan setakat niat, dia mendapat satu pahala. Ini tidak menghairankan kerana meninggalkan kejahatan pun sudah satu kebaikan. Sebab itu malang kita ni, rahmatullah sekalian, pada hari kiamat. Bila ditimbang di atas mizan, tengok-tengok masuk neraka. Rugi kita, malang kita. Mudah-mudahan kita jauh, ibu sekalian. Sebab apa, rahmatullah sekalian? Sebab banyak orang kata kelebihan yang Allah bagi, pahala yang Allah gandakan dengan perbuatan baik. Tetapi untuk perbuatan jahat, Allah bagi hanya satu. Kalau kita cancel perbuatan tersebut, Allah bagi pula lagi pahala. Ni nak sebut kepemurahan Allah Subhanahu wa taala. Ayah ibu-ibu muslimin, muslimat yang dirahmati dan dikasihi oleh Allah sekalian. Sebab itu, bila kita sebut tentang pemurahnya Allah Subhanahu wa taala, Allah nak bagi kita ni masuk ke dalam syurga. Cuma kita kena berhati-hati. Di sebalik amalan yang kita buat, yang gandaan pahala diberikan oleh Allah, ada perkara yang kadang-kadang kita terlepas pandang, dia akan merosakkan dan memusnahkan pahala kita. Nabi sebut, orang kata, al-muflisu min ummati yaumal qiyamah. Umat aku yang pada hari kiamat adalah golongan yang muflis. Rahmat Allah sekalian, antaranya rahmat Allah sekalian, bila kita suka sebarkan aib orang, itu kejahatan. Kita ni, ibu sekalian, tak digalakkan, tak dibenarkan untuk dedah aib kita. Aib sendiri pun Islam tak bagi dedah. Tak perlu, ibu sekalian, contoh kita ni nak bertaubat, kita ni berzina, kita minum arak. Islam tak suruh mai, ibu sekalian. Contoh kita duduk kawasan ni, mai Masjid Al-Falah. Kita kata, dengan ini disaksikan oleh Tok Imam, Tok Bilal, Tok Siak, pengurusi masjid, semua ahli qaryah. Dengan ini saya bertaubat kepada Allah kerana sebelum ini saya ada seorang peminum arak. Islam tak pernah ajak macam tu. Islam tak suruh pun macam tu.
Aib sendiri pun Islam tak bagi sebarkan. Ma'is mai jumpa dengan Nabi SAW. Ya Rasulullah, zanaitu, aku berzina. Ibu sekalian, Nabi buat tak reti lah. Nabi tak peduli. Dan diulangi lagi. Sehingga Nabi pun memberikan komennya kepada Ma'is. Ayah-ayah, ibu-ibu muslimin, muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Ma'is dia jumpa dengan Nabi. Dia ulang banyak kali, zana itu ya Rasulullah. Sampai akhirnya Nabi jawab. Sebab banyak kali sangat. Nabi kata, wahai Ma'is, boleh jadi kau pegang-pegang je dia, tapi kau kata kau berzina. Sebab apa yang Nabi jawab macam tu? Sebab Nabi tak mau dia duk sebut benda-benda aib ni. Dia kata, tak Rasulullah, aku zina betul. Nabi kata, boleh jadi kau raba-raba dia je, tapi kau kata kau zina. Nabi kata, tak, aku zina. Ibu sekalian, sebab apa berlaku orang kata pertanyaan macam tu daripada Nabi? Sebab Nabi tak suka bila mana orang main mendedahkan aib. Tapi hari ini kita tengok masyarakat kita dia mudah bermain dengan aib. Saya minta maaf yang dirahmati Allah sekalian. Baru-baru ni ibu sekalian adalah timbul isu berkaitan dengan satu video. Saya tak pasti. Saya tak tahu ayah-ayah ibu-ibu tengok ke tak. Tapi saya peribadi saya hanya tengok beberapa saat di hadapan, saya tak tengok. Yang dirahmati Allah sekalian, itu aib. Itu benda yang tersembunyi, yang bukan hak kita untuk sebarkan. Sebab itu, kita bagi amaran kepada orang yang sebar benda tu. Dia kena takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Apa dia punya orang kata sebab dia nak dedahkan aib orang? Apa sebab dia? Apa yang kita nak sampaikan? Dia kata, tak, kami ni pasal kita nak sedangkan orang, jangan terpengaruh dengan orang-orang macam ni. Tuan-tuan dengan dirahmati Allah sekalian, niat tidak boleh menghalalkan sesuatu perkara. Sebab itu dirahmati Allah sekalian disebutkan, niat yang baik tidak boleh menukarkan maksiat menjadi pahala. Dicerita yang mana dirahmati Allah sekalian, kalau contoh dirahmati Allah sekalian, saya bagi contoh mudah. Kita kata esok ni aku kalau ada rezeki, esok ni aku nak bagi 30,000 kat Masjid Al-Falah. Tengok-tengok esok dia bagi sungguh 30,000 tu. Tapi 30,000 tu daripada mana? Daripada duit judi. Tak boleh. Niat itu tak boleh. Macam tu juga dia kata aku nak bagi 100 esok dekat Masjid Al-Falah. Sebab apa? Sebab esok ni dia dapat duit daripada rasuah. Tak boleh. Niat macam tu tak boleh. Sebab itu dirahmati Allah sekalian. Macam itulah dengan kes ni. Tak ada hujah yang boleh membenarkan kita membuka aib orang. Melainkan ada perkara-perkara yang tertentu. Yang mana dirahmati Allah sekalian, dia buka aib hari ni, orang pula share, orang pula komen, orang pula tengok. Jenuh kita nak jawab di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, kalau dia buat sungguh perbuatan songsang tu, kalau saya katakan, kalau dia buat, ada apa dengan kita? Apa masalah dengan kita? Pasal apa kita nak sebarkan? Pasal apa kita nak kongsi dengan orang? Yang dirahmati Allah sekalian. Sebab itu ada juga di kalangan kita yang dirahmati Allah sekalian, dia suka bermain dengan aib orang. Sampai buat parodi lagu. Sampai buat pula lagu untuk aib orang. Tu pun ada orang suka, ada orang follow, ada orang share. Saya nak ingatkan satu hadis daripada Rasulullah SAW kepada kita semua pada malam ni. Nabi kata apa? La yastur abdun abdan fid dunya illa satarallahu yaumal qiyamah. Sesiapa tidaklah seseorang hamba, kata Nabi, menutup aib hamba yang lain, melainkan Allah tutup aib dia dunia dan juga hari akhirat. Ibu sekalian, Allah tutup aib kita dunia dan juga hari akhirat. Pastikan kita cuba menutup aib saudara kita. Bila mana orang duk share, kita buat teguran dengan hadis ni. Orang duk share, kita ingatkan dia kepada azab Allah Subhanahu Wa Taala dan kerugian kepada dia pada hari akhirat kelak. Sebab niat itu tidak diperbolehkan kerana ia menyebabkan orang kata orang lain akan merasa malu. Keluarga kawan ni akan rasa malu. Isteri dia rasa malu. Mak dia rasa malu. Anak-anak dia rasa malu. Dan kita tengok kalaulah contoh dia ni seorang peliwat. Contoh, seorang peliwat. Ayam dirahmati Allah sekalian. Dia mungkin dosa dia dosa liwat. Tapi kita jangan terkejut tengok-tengok dia masuk ke dalam syurga. Jangan terkejut.
Kita yang tak pernah duk liwat dan diliwat pun tengok-tengok masuk dalam neraka. Pelik. Sebab apa jadi macam ni? Pada hari kiamat, Allah ambil pahala kita, Allah bagi dekat dia. Allah ambil pahala kita, bagi dekat dia. Ambil pahala. Dia tadi ni kalau nak masuk neraka dah. Sebab dia punya perbuatan jahat tu. Tapi kita pula pergi buka aib dia, ibu sekalian. Orang kongsi, orang share, ibu sekalian. Allah ambil pahala kita, bagi ke dia. Ambil, bagi. Tengok-tengok habis dah pahala kita. Allah buat apa? Allah ambil dosa dia, transfer masuk ke kita. Yang itulah yang menyebabkan kita akan menjadi orang yang muflis ketika mana bertemu dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan bila mana kita sebut tentang niat yang dirahmati Allah sekalian, pastikan niat kita itu dipenuhi dengan keikhlasan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita tak mau apa yang kita buat itu menjadi riak. Sebab kata Allah di dalam Al-Quran, wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura. Kata Allah, pada hari kiamat kami datangkan, dia tengok amalan dia, Masya Allah, menggunung tinggi. Dia duk ingat memang confirm dah masuk syurga ni. Tapi kata Allah, faja'alnahu haba'an manthura. Kami jadikan depan mata dia amalan dia itu macam debu dan ditiup angin. Yang itulah kerugian yang besar yang akan dihadapi oleh kita ketika mana bertemu dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, bila mana kita tidak berhati-hati dengan perkara yang kita buat. Ayat dirahmati Allah sekalian, hadis daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhu yang mana disabdakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, satu hadis yang sangat bernilai kepada kita untuk kita menanam sebanyak mungkin niat kita untuk melakukan kebaikan. Contoh ibu sekalian, hari Jumaat. Hari Jumaat adalah satu hari yang disebut oleh Nabi, man qara'a surat al-Kahf adha'a lahu min fi yaumil jum'ah adha'a lahu minan nur ma bainal jum'atain. Nabi kata di antara dua Jumaat Allah bagi cahaya kepada orang yang membaca suratul Kahf pada hari Jumaat. Ayat dirahmati Allah sekalian, kita kena ada tekad, kita kena ada niat untuk baca surah Al-Kahf pada hari Jumaat. Tengok-tengok hari Jumaat kita lupa ibu sekalian. Jumaat lupa. Pukul 6.45, lagi 15 minit nak masuk maghrib. Wih, hari ni hari Jumaat. Kita tengok syat Quran, kita baca 2-3 ayat. Sebab apa? Sebab kita niat dan kita usaha untuk memastikan niat kita itu diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan ada manfaat yang dapat kita ambil pada malam ni untuk saya, ayah-ayah, ibu-ibu muslimin, muslimat yang dirahmati Allah sekalian. InsyaAllah yang mana yang baik itu daripada Allah, yang lemah dan kurang saya mohon maaf banyak-banyak. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.